Apa dan pastikan korang uh, like, share dan komen lah kalau ada apa-apa uh, isu selepas video tutorial ini so apa yang kami cuba buat di sini adalah macam mana kita nak uh, pasang ataupun nak activate uh, android emulator dalam uh, melalui android studio so apa itu android emulator android emulator tu adalah uh, sepertinya ini dia adalah satu android uh, telefon android yang a uh, dilarikan bukan dilarikan yang uh, dipasang pada PC kita jadi kalau, kalau kalau katakan kita tak ada android phone untuk jadi test device kita boleh gunakan emulator inilah cuma ialah uh, ada beberapa kelemahan dia uh, bila kita nak buat simulate kamera uh, contohnya Ataupun bila kita nak uh, gunakan GPS, uh, dia akan ada isu sikit lah. Uh, saya cadangkan kita gunakan uh, Android device yang biasa. Uh, Okey, maksudnya actual Android device. Mana telefon tu. Okey, dicadangkan guna actual Android device. Okey, so ini adalah persediaan untuk kursus uh, online uh, Ionic pada 12 dan 13 Kamis dan Jumaat sebelum tu korang kena ni lah uh, download Android Studio Android Studio ni agak besar juga saiz dia lebih kurang hampir 1GB lah tetapi dalam Android Studio default yang kita uh, download tersebut dia tidak lengkap eh uh, okay? tidak, tidak, tidak lengkap contohnya macam emulator tak ada ada beberapa plugin yang kita kena uh, run dan download kemudian jadi ni antara yang uh, kesukaran dia lah cabaran dia kalau kita gunakan Android Studio kita perlukan uh, data yang banyak pasal dia nak download file tu contohnya macam emulator tu ada dalam 1GB lebih 1.5GB agaknya lebih kurang ok so saya brief dulu uh, sebelum kita pergi kepada Android Studio ini adalah uh, selepas kita install Android Studio kita kena create satu uh, projek baru Okey yang ini kita akan ambil navigation drawer activity nanti saya tunjuk secara lengkap dalam Android Studio dan pastikan kita letak package name package name ni adalah reverse reverse domain uh, yang biasanya kita akan apply ataupun letak pada uh, app ID ataupun package name package name ni akan jadi app ID and then kita boleh pergi kepada dalam Android Studio tools Android AVD manager Kemudian kita boleh create satu virtual device dan saya akan ambil Galaxy Nexus, uh, simulator kepada Galaxy Nexus dengan harapan uh, dia tak membebankan sangat resources komputer kita sebab uh, dengan details ataupun spek yang rendah, hopefully dia menggunakan uh, resources yang rendah. Resources yang maksudnya RAM lah. Okey dan kita boleh pilih kat sini yang saya adalah yang saya ada adalah uh, Android Q iaitu Android level uh, 29. Ha uh, okay. uh, kalau katakan nak yang terkini uh, bolehlah download API uh, 30 contohnya level 30 uh, okey 30. Uh, ini adalah uh, number ataupun versi uh, Android uh, API ataupun library dia lah Okay, then uh, kalau nak download tu pastikan uh, internet line kita uh, nak download image. Android system image pastikan uh, internet line kita strong dan kita perlu download lebih kurang 1.5GB file kat sini. So, agak banyak lah. Okay, agak banyak. Sebenarnya kalau kita nak download satu Android system image yang baru jadi sebab tu saya cadangkan gunakan phone saja tak payah tapi kalau uh, PC kita attach pada network yang unlimited contohnya macam uh, Unify ataupun uh, download ke office uh, silalah cuba untuk download and then okay kita akan finish kemudian kita akan run dia punya android uh, virtual device dan kita akan dapat macam ni lah Uh, okay, ini adalah Android telefon uh, dalam laptop kita uh, Dan kemudian kalau kita nak try kita punya apps Kita boleh play kat sini ataupun run app Nanti dia akan dapat Something macam lah. Yang mana kita boleh run dalam PC kita Dalam Android emulator Nama dia apa? Android emulator ataupun AVD Android Virtual Device Baik, kita pergi kepada uh, Android Studio. Ini adalah Android Studio yang saya dah selesaikan download. Dan kemudian kita boleh just sekejap eh. Kita bolehlah create satu projek baru, klik pada file, saya zoom kejap. File new new project. File new new project. Tadi saya cadangkan ambil yang ni ada drawer ni. Okey. Ni sebenarnya tak sesuai lah untuk beginner. Biasanya kita akan start dengan empty. Tapi untuk tujuan ni je suka-suka kita boleh buat satu drawer activity. Dan klik next. Zoom kejap. Klik next. Okay. Okey, di sini kita ada application name kita lah. So contohnya nama kepada apps kita adalah um, FSTM Home App contoh contoh. Uh, dan ini adalah FSTM Home App. Keberapa kali saya cuba tak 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 ingat. So hari ni mungkin 11 11 lah. Okey 11 11. 10 11. 10 11. So, package name ni lebih kepada uh, apps ID yang kita akan upload nanti ke dalam Play Store. Jadi, pastikan dia adalah unik. Sebab tu biasanya kita amalkan untuk ambil uh, reverse domain kita. Contohnya macam reverse domain uh, my.edu.fsm. Contohnya lah. Kemudian, follow dengan kita punya... Ha, ni. Then dan kita akan Generate ni sebagai satu projek baru Finish So mungkin untuk first time dia akan ambil masa yang lama untuk download semua plugin-plugin baru, update Gradle. Oh, Abang Adi kita bantu. Terima yeah. <laughs> kasih Abang Adi. Dan, ah, okey. So, kita dah buat satu projek baru, projek Android baru. Kemudian, nak dapatkan emulator pergi di sini. Zoom kejap. Nama dia AVD Manager. Okey AVD Manager. Alamak, mana tadi? AVD Manager. Sekejap, Zoom out zoom in balik AVD manager ha, di sini AVD manager klik di sini dan kita akan dapat satu screen baru yang mana ada perkataan ni button create virtual device klik di sini kemudian cari yang paling rendah resolution dia lah dengan harapan dia tak membazir resources sangat ok, klik sini access Sosis ni maksudnya RAM lah. RAM. Sebab uh, dia akan ambil RAM kita sikit daripada laptop. Contohnya kita dia ambil 2GB. So kalau 8GB kita ada. Tolak dengan emulator 2GB. So kita tinggal 6GB. Sebab tu kalau RAM korang 4GB. Nak run emulator ni memang tak dicadangkan lah. Okay next. Ha, nah, di sini lah isu yang kritikal dia. Saya zoom kejap. Uh, kalau pertama kali kita run Android Studio, biasanya ini tiada. Yang ini biasanya dia kena klik download. Hmm, ini klik download. Kalau yang terkini 30 lah. Sekarang saya ada 29. Kalau kita nak klik yang download ni boleh. Tapi kita kena ready untuk uh, sistem yang stable sebab dia perlukan 1.5GB untuk download kalau unify korang tak masalah lah download je lah kalau korang ada masalah then boleh gunakan kaedah yang lain, yang lain iaitu menggunakan uh, actual device ataupun telefon android yang sebenar connect sambungkan dengan USB cable tapi untuk uh, untuk tutorial kali ni saya dah ada yang Q ni ataupun android version 29 ambil yang ni dan klik next ok bagi nama dia ambil default ni pun tak apa next finish ok so dia ada keluar macam ni dia dah keluar macam ni zoom kejap dia dah ready, uh, Galaxy Nexus API 29 Resolution dia agak rendah sikit Dan kita ada, uh, dia perlukan size pada disk 500 separuh gig 513MB Ni dia akan ambil daripada hard disk kita dah. Dan untuk seterusnya kita run je lah run launch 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 emulator And then ah, ok kita dapat ni Tarik sini ok so kita dah dapat emulator kita kita dah dapat emulator kita tengah running running ah, okey So dia baru je initiate. Ni adalah Android emulator. Dan kita dapat ni. Kita tunggu dia initiate. Ha, dah siap. Tapi tengah tunggu. Okey. Ni dah dapat, dah dapat Android emulator running. So kita boleh play lah. Cakap seorang-seorang eh. Okay. <laughs> ha, ni device kita detect. Okey, zoom jap. Ha, okay, zoom. Okay. Tekan di sini. Hmm, dan jap ya, eh, zoom out. Okay. Perhatikan di bawah ni. Nah ni. Ada ni. Tengah. kompal Eh lama pula nak compile. Hmm, ni tengah compile. Hmm, kita kena offkan satu ni. Okey, dia tengah install APK di sini zoom balik. Ya, okey. Okey dan sekarang dia tengah install di dalam Android. Ah, dah dapatlah apps kita. Ini klik ni. Ini apps kita yang kita baru buat tadi. Create new project kita dah ada drawer menu, menu drawer, dah ada home. Okey, selesai. Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.